Oke, seterusnya kita akan lihat proses transpirasi. Apa itu transpirasi? Transpirasi adalah proses kehilangan air dalam bentuk uap air secara sejatan daripada tumbuhan ke atmosfera. Oke, proses ini berlaku melalui batang, bunga, dan daun, di mana kebanyakannya akan berlaku di daun lah, di mana 90% adalah melalui daun, yaitu melalui stoma. Oke, apa fungsi transpirasi ini tadi? Apa kewajaran dia? Apa kepentingan dia kepada tumbuhan? Adalah ia akan menghasilkan daya tarikan, di mana gerakan air dan garam mineral dalam xilem dari akar ke semua sel tumbuhan boleh berlaku lah, disebabkan daya tarikan ini tadi. Seterusnya, air juga menyerap tenaga haba dari daun dan tersejar menjadi uap air untuk memberi kesan penyejukan. So, ini kamu boleh ulang kaji fizik kamu lah, di mana tenaga haba digunakan untuk memecahkan bond antara air itulah. Kita lihat 4 faktor yang mempengaruhi transpirasi. Kalau kamu lihat secara ringkasnya, sebenarnya faktor ini lebih kurang sama juga dengan faktor yang mempengaruhi penyejatan air, sains ataupun fisik lah. Okay. So kita lihat faktor yang pertama yaitu keamatan cahaya. So secara ringkasnya, semakin tinggi keamatan cahaya, semakin tinggi kadar transpirasi. Dia akan meningkat semakin tinggi sehingga malar di sinilah. Kenapa malar? Karena keamatan cahaya ini memang ada had dia lah. Had dia adalah tengah hari yang paling tinggi. Selepas tengah hari, keamatan cahaya akan kurang sebab sudah beransur-ansur malam kan. Selain itu, dia juga malar karena kelembapan relatif udara, suhu, dan pergerakan udara menjadi faktor penghangat juga lah. Oke, so faktor-faktor yang lain ini akan jadi penghangat dah. Seterusnya, faktor yang kedua yaitu suhu. So, semakin tinggi suhu, semakin tinggi kadar transpirasi kerana tenaga kinetik molekul air semakin meningkat. Jadi, berbalik kepada yang kita sudah pelajari dalam subjek sains dan especially fizik lah, di mana ini melibatkan pergerakan kinetik lah, tenaga kinetik tu yang memecahkan bond antara molekul air itulah. So, kalau kita tengok graf ini, dia akan meningkat dengan suhu. Okay. Seterusnya, faktor yang ketiga yaitu kelembapan relatif udara. Secara umumnya, semakin tinggi kelembapan relatif udara, semakin rendah kadar transpirasi. Ini kerana uap air yang tersejar lebih lambat daripada stomata. Sama juga lah. Ya, ini semua ada kaitan dengan sains dan fizik yang kamu pelajari lah. Contoh lain di satu permukaan, ini molekul-molekul air lah, contoh saja. Bila kelembapan air tinggi, sini udara, sini air. Ini adalah molekul-molekul air, uap-uap air. Ini adalah dalam bentuk liquid lah, ini dalam bentuk gas lah. Okay. So, bila molekul air terlalu banyak sudah di udara, tiada ruang untuk air bergerak ke udara. Tiada ruang, susah. So, that's why dia semakin rendah lah kadar transpirasi itu. Kemudian kita tengok faktor yang keempat, yaitu kelajuan udara. Semakin tinggi kelajuan udara, semakin tinggi kadar transpirasi lah. Kerana pergerakan udara yang laju boleh menyingkirkan molekul air yang tersejar dengan lebih pantas. Kita tengok graf dulu. So, kalau tengok sini, semakin tinggi kelajuan udara, semakin tinggi kadar transpirasi lah. Dan obviously, memang ada faktor penghangat lain lah. Sebab itu dia semakin rata dan kemudiannya dia akan malar lah.
Bagaimana ini boleh berlaku? Oke, penjelasan yang ringkas sajalah. Cikgu bagi contohlah ini satu permukaan. Sini adalah molekul air dalam bentuk liquid ataupun cair. Manakala di sini pula adalah molekul air dalam bentuk gas. Gas cair. Oke. Jadi bila ada angin, contohlah angin akan meniup molekul uap air ini tadi dan meninggalkan ruang kosong kan. Dia akan bawa molekul air ini pergi tempat lain. So di sini nanti kosong. Jadi adalah ruang untuk molekul air di dalam cair untuk menyejak di sini. So dia akan isi di sini. Sebab ada sudah ruang kosong. Nah itu secara ringkasnya lah. Untuk pengetahuan semua, pada satu masa, semua faktor ini sebenarnya sering bergerak alas lah antara satu sama lain. Oke, cikgu bagi contoh yang paling mudah lah. Pokok durian di SMK Terusan dan pokok durian di Kundasang, Sabah. Pada pukul 10 pagi, kita anggaplah cuaca sama. Oke, jadi pada pukul 10 pagi, keamatan cahaya sama kan? Tapi jika kamu bandingkan suhu di Terusan pukul 10 pagi dengan suhu di Kundasang pada pukul 10 pagi, adakah sama? Tidak kan? Nah, itu maksud cikgu lah. Jadi, kadar transpirasi pun tidak sama lah. Walaupun keamatan cahaya dia sama, tapi pada pukul 10 itu suhu tak sama, kadar transpirasi pun tidak akan sama lah. Seterusnya kita masuk ke fungsi fotosintesis. Kita berkenalan dulu dengan insan yang menemui fotosintesis ini tadi lah. Seorang insan ni, dia heran tengok pokok ni mulut tak ada. Macam mana dia dapat makanan? Macam mana dia boleh membesar? Kan? Jadi dia buat eksperimen lah. Eksperimennya macam ni je. So, dia buat eksperimen dengan satu anak pokok dan satu pasu yang berisi tanah yang sudah dia timbang lah. Kemudian dia tanamlah anak pokok tu ke dalam pasu tu. So dia jagalah anak pokok ni tadi selama 5 tahun, dia siram. Selepas 5 tahun, anak pokok ni pun membesarlah jadi bapa pokok. So bila dia timbang pokok tu, berat dia sudah 80 kg dan dia timbang lagi tanah di dalam pasu tu, berat tanah tu masih 50 kg. Apa maksudnya di sini? Ini membuktikan bahawa tumbuhan menghasilkan makanan sendiri. Maksudnya, dia hasilkan makanan sendiri, dia tak perlu mengambil makanan macam kita lah, kita makan kan. So, bagaimana dia menghasilkan makanan sendiri adalah melalui proses fotosintesis. Secara ringkasnya, proses fotosintesis inilah dia punya persamaan. Kamu kena tahu persamaan ini ya, di mana air dan karbon dioksida akan digunakan untuk menghasilkan glukosa, oksigen, dan air. Seterusnya, di dalam subtopik ini juga, kita akan belajar penyesuaian struktur dalaman daun dengan fotosintesis. Okay, maksudnya di sini, okay, apa ciri-ciri daun ini yang membuatkan dia efisien dalam fotosintesis untuk meningkatkan keefisienan dia dalam fotosintesis. Untuk ini, cikgu akan skip kerana perkara ini sudah dijelaskan di dalam video sebelum ini ya. Perkara yang sama saja, dia ulang saja tu. So, sila rujuk video yang sebelum inilah. Cikgu akan terus bergerak ke kloroplas. Inilah struktur kloroplas. Lukisan lah. Ini lukisan, ini struktur 3 dimensi yang ada dalam buku teks kamu lah. Ini lukisan 2 dimensi. So, sekurang-kurangnya kamu kena tahu lukis macam ni lah. Oke, mesti lukis. So, apa struktur yang ada di dalam kloroplas ini adalah 3. 1, 2, 3. Oke.
thylakoid, granum, dan stroma. Mari kita lihat satu persatu. Thylakoid ini adalah kantung berbentuk cakra mengandungi klorofil. Membran thylakoid mengandungi pigmen fotosintesis yang bertujuan memerangkap cahaya matahari. Jadi dia punya membran lah sebenarnya. Membran thylakoid ini yang ada pigmen fotosintesisnya lah. Apa itu pigmen fotosintesis? Yang di sini juga sudah senaraikan di sini. Ada 5 pigmen lah yang kamu perlu tahu. Klorofil A, klorofil B, karotenoid, xanthophyll, dan phyophytin. Warna ini sebenarnya adalah warna pigmen inilah. So, maksudnya klorofil A ini dia adalah berwarna biru kehijauan. Manakala warna klorofil B adalah hijau. Tindak balas bersandarkan cahaya berlaku di dalam thylakoid. Ini kamu kena ingatlah. Seterusnya kita tengok granum. Apa itu granum? Granum ini adalah timbunan thylakoid yang membentuk lapisan macam kue lapis. Apa tujuan dia thylakoid ini perlu disusun secara berlapis adalah untuk meningkatkan luas permukaan. Untuk proses fotosintesis itu berlaku secara optimum lah. Struktur yang ketiga adalah stroma. Apa itu stroma? Stroma adalah bendalir tidak berwarna yang mengelilingi granum. So, kalau kita tengok di dalam struktur kloroplas nih, inilah stroma yang berwarna hijau nih, di luar-luar nih, semua. Apa fungsi stroma? Adalah sebagai tapak tindak balas tidak bersandarkan cahaya. Jadi, tindak balas bersandarkan cahaya berlaku dalam thylakoid. Tindak balas tidak bersandarkan cahaya berlaku di dalam stroma. Ingat itulah. Terusnya kita lihat apa yang berlaku di dalam tindak balas bersandarkan cahaya dan tindak balas tidak bersandarkan cahaya. Jadi daripada tajuk ini saja pun kita sudah tahu lah. Tindak balas bersandarkan cahaya maksudnya dia memerlukan cahaya. Yang satunya pula tidak memerlukan cahaya lah. Kita lihat tindak balas bersandarkan cahaya terlebih dahulu. Yang pertama sekali, bila ada cahaya matahari, pigmen fotosintesis yang klorofil A, klorofil B tadi itulah akan menyerap cahaya matahari. Cahaya matahari ini akan digunakan untuk menguja elektron dalam pigmen fotosintesis ke arah yang lebih tinggi. Maksudnya dia lebih bertenaga lah. Bila dia lebih bertenaga, dia tidak mau duduk diam-diam lah, dia akan bergerak lah. Di dalam proses ini dia akan melalui satu siri pengangkut elektron. Seterusnya, tenaga elektron ini akan digunakan untuk menghasilkan tenaga dalam bentuk ATP. Kemudian, elektron ini tadi akan diterima oleh NADP plus inilah, yaitu NADP plus ini adalah penerima akhir elektron. Dia yang terakhir terima elektron daripada pigmen fotosintesis ini tadi lah. Seterusnya, NADP plus ini akan bergabung dengan ion hidrogen hasil fotolisis untuk membentuk NADPH. Yang mana NADPH ini adalah akan bertindak sebagai agen penurunan. Ini akan digunakan di dalam sini nantilah. Nanti kita akan lihat perkara ini. Pigmen klorofil akan menarik elektron daripada air melalui fotolisis. Kalau kita tengok step 1 nih tadi, pigmen fotosintesis akan kehilangan elektron kan di sini. 1, 2 nih. Sebab
yalah, diuja oleh cahaya matahari tadi itu. Jadi, bila dia sudah kehilangan elektron, dia akan tidak stabil. Pigmen klorofil ini akan mengambil ataupun menarik elektron daripada molekul air, di mana molekul air ini akan melalui proses fotolisis untuk dipecahkan kepada ion hidrogen dan ion hidroksida. Sudah tentu dengan kehadiran cahaya dan klorofil lah. Dari mana datangnya elektron ini tadi adalah daripada ion hidroksida. Ion hidroksida ini akan kehilangan elektron, akan menghasilkan oksigen dan air. Sebab itu, di dalam persamaan fotosintesis ini ada oksigen dan air lah. Kemudian kita tengok tindak balas tidak bersedarkan cahaya pula. Yang ini berlaku di stroma lah. Dalam proses ini, karbon dioksida akan diikat kepada sebagian organik 5 karbon dan menjadi 6 karbon. Seterusnya, NADPH dan ATP yang dihasilkan daripada tindak balas bersandarkan cahaya ini tadi digunakan untuk menurunkan sebagian organik 6 karbon ini tadi kepada monomer glukosa. Okay. Monomer glukosa ini seterusnya akan bergabung ataupun melalui proses kondensasi untuk membentuk kanji. Okay, kanji. Daripada penjelasan ini tadi, kita boleh lihat bahawa tindak balas ini sebenarnya saling bekerjasama lah, saling bergantungan salah satu dengan yang lain. Kenapa? Sebab inilah NADPH ini dan ATP untuk tindak balas tak bersandarkan cahaya adalah hasil daripada tindak balas yang bersandarkan cahaya sini. Kemudian kita lihat faktor-faktor yang mempengaruhi fotosintesis. Ada 3 faktor yang mempengaruhi fotosintesis, yaitu yang pertama adalah kepekatan karbon dioksida, yang kedua keamatan cahaya, dan yang ketiga adalah suhu. Kita lihat faktor yang pertama yaitu kepekatan karbon dioksida. Secara umumnya, semakin tinggi kepekatan karbon dioksida, semakin tinggi kadar fotosintesis selagi tiada faktor pengahat yang lain, yaitu suhu dan keamatan cahaya. Faktor yang kedua adalah keamatan cahaya. Secara umumnya, semakin tinggi keamatan cahaya, semakin tinggi kadar fotosintesis, dengan syarat tiada faktor pengahat yang lain, yaitu kepekatan karbon dioksida dan suhu. Dan untuk pengetahuan Anda semua, keamatan cahaya yang paling tinggi adalah pada waktu tengah hari. Selepas tengah hari, keamatan cahaya akan semakin menurun karena hari semakin senja, semakin gelap. Faktor yang ketiga adalah suhu. Semakin tinggi suhu, semakin tinggi kadar fotosintesis. Dengan syarat tiada faktor pengahat yang lain, yaitu kepekatan karbon dioksida dan keamatan cahaya. Dan peningkatan ini ada hadnya, dia akan meningkat sehingga mencapai suhu optimum, yaitu lebih kurang dalam julat 25 darjah Celsius sehingga 30 darjah Celsius. Okay, kenapa ini adalah kerana fotosintesis dimungkinkan oleh enzim. Maksudnya di sini, proses fotosintesis ini melibatkan enzim. Jadi, seperti yang kita sudah pelajari sebelum ini, enzim ini akan rosaklah sekiranya lebih daripada suhu optimum.
Jadi, apabila enzim ini sudah rusak, sebab itulah berlakunya penurunan kadar fotosintesis di sini. Apa yang dimaksudkan dengan selagi tiada faktor pengahat yang lain, kadar fotosintesis pada satu-satu masa adalah bergantung kepada tiga faktor ini. Maksudnya pada satu masa, tiga ini akan mempengaruhi kadar fotosintesis itu, bukannya hanya satu. Sebagai contoh, tanaman bunga raya, tumbuhan bunga raya yang ditanam di SMK Terusan dan bunga raya yang ditanam di Kundasang Sabah pada jam 10 pagi. Sebagai contoh lah ya. So kita anggap keamatan cahaya pada pukul 10 pagi adalah sama. Dan kita anggap kepekatan karbon dioksida adalah sama. Namun, apa yang paling jelas berbeza adalah suhu kan. Suhu di SMK Terusan pada jam 10 pagi sudah tentu lebih panas berbanding suhu di Kundasang pada jam 10 pagi. Jadi kalau kita tengok faktor suhu ini, kadar fotosintesis di Kundasang sepatutnya adalah lebih rendah berbanding kadar fotosintesis bunga raya yang ditanam di SMK Terusan, yang mana suhunya lebih tinggi. Titik pampasan. Sebelum kita masuk lebih mendalam berkenaan titik pampasan, kita lihat terlebih dahulu fotosintesis dan respirasi. Fotosintesis adalah proses di mana tumbuhan menghasilkan makanan, makanan glukosa. Respirasi pula adalah proses di mana glukosa ini diuraikan untuk menghasilkan tenaga. Kena ingat inilah supaya tidak keliru. Seterusnya kita tengok graf ini. Oke, apa itu titik pampasan? Titik pampasan adalah satu titik di mana kadar fotosintesis adalah sama dengan kadar respirasi. Oke, kalau kita tengok dalam graf, dia boleh digambarkan seperti inilah. So di sinilah titik pampasan. Hijau ini adalah kadar fotosintesis. Manakala garis yang lurus ini pula adalah kadar respirasi tumbuhan. Untuk graf ini, kita lihat poin-poin yang cikgu sudah tulis di bawah lah. So ada 3 bahagian, yaitu bagian pertama di sini, bagian kedua di sini, dan bagian ketiga adalah di sini. So kita tengok bagian yang pertama, yaitu di sini. Sini, oke. Dalam bagian yang pertama, kadar fotosintesis adalah rendah dari kadar respirasi. Oke, sini adalah kadar fotosintesis, sini pula adalah respirasi dia. Jadi kurang lah, kan? So, dalam kata arti lain, glukosa yang dihasilkan oleh respirasi adalah kurang daripada glukosa yang digunakan. Okay, penjelasan lebih lanjut adalah di sini. Okay, glukosa yang disimpan oleh tumbuhan akan digunakan untuk menampung proses respirasi ini tadilah. Sebab glukosa tak cukup kan, jadi dia perlu gunakan glukosa yang dia sudah simpan selama ini lah untuk kasih cukup dan ini yang bagian sini kekurangan. Dan seterusnya, oksigen yang dibebaskan adalah kurang daripada karbon dioksida yang dibebaskan. Untuk ini, kita kena lihat semula
persamaan fotosintesis dan respirasi. Satu masa dia berjalan serentak. Fotosintesis akan menghasilkan 6 molekul oksigen, manakala respirasi akan menghasilkan 6 molekul karbon dioksida. Jadi, kalau kita lihat, sama kan? Jadi, apabila kadar fotosintesis kurang daripada kadar respirasi, bermaksud jumlah oksigen yang dihasilkan adalah rendah berbanding jumlah karbon dioksida yang dibebaskan. Untuk memudahkan lagi, contohlah pada satu masa, fotosintesis dijalankan satu kali. Satu kali fotosintesis. Tapi pada masa itu, respirasi yang dijalankan adalah 10. Bermaksud, 6 molekul oksigen akan dihasilkan, manakala 60 karbon dioksida akan dibebaskan. Itu maksudnya. Seterusnya bagian yang kedua yaitu titik pampasan di sini. Pada titik pampasan, kadar fotosintesis adalah sama dengan kadar respirasi. Ya, sama. Bermaksud, glukosa yang dihasilkan oleh fotosintesis adalah bersamaan dengan glukosa yang digunakan untuk respirasi. Seimbanglah maksudnya. Penjelasan lebih lanjut untuk bagian ini adalah glukosa akan digunakan sepenuhnya dalam proses respirasi. Dan oksigen yang dibebaskan adalah sama dengan karbon dioksida yang dibebaskan. Sebab pada satu masa, jumlah fotosintesis yang dijalankan dan jumlah respirasi yang dijalankan adalah sama. Contohnya, fotosintesis yang dijalankan adalah 10. Respirasi yang dijalankan pun 10. Jadi, kalau kita tengok, oksigen lah, 10 darab 6, 60 oksigen kan? 10 darab 6, 60 karbon dioksida. Maksudnya 60 melawan 60. Sama lah. Seterusnya adalah bagian yang ketiga, yaitu di sini. Di mana kadar fotosintesis sudah melebihi kadar respirasi. Kadar fotosintesis melebihi kadar respirasi. Dalam kata arti lain, glukosa yang dihasilkan oleh fotosintesis adalah lebih daripada glukosa yang digunakan oleh respirasi. Maksudnya, lebih banyak glukos yang dihasilkan berbanding yang digunakan. Jadi, dalam bagian ini, glukosa yang berlebihan ini tadi akan disimpan dalam bentuk kanji. Glukosa ini akan digunakan untuk pertumbuhan, penghasilan bunga, benih, dan buah. Manakala oksigen yang dibebaskan adalah lebih daripada karbon dioksida yang dibebaskan. Oksigen yang berlebihan ini akan digunakan untuk menyokong kehidupan yang lain. Bermaksud, pertumbuhan, pembesaran buah-buahan hanya berkembang pada bahagian ini. Sebab ada glukosa yang berlebihan untuk disimpan dan digunakan untuk proses-proses lain lah. Itu maksudnya. Oksigen pula lebih banyak dibebaskan kerana fotosintesis lebih banyak dijalankan berbanding respirasi. Sekali lagi, cikgu bagi contoh. Pada masa A, fotosintesis yang dijalankan adalah 100, manakala respirasi yang dijalankan adalah 50. Jadi, 100 darab 6, 600 kan? 600 oksigen. Manakala 50 darab
6 adalah 300. Betul? Jadi, oksigen yang dihasilkan pada massa E adalah 600 berbanding 300 karbon dioksida. Jadi, kalau kita tengok 600 berlawan dengan 300. Kalau kita tolak, maksudnya oksigen berlebihan sebanyak 300. Yang inilah yang akan dibebaskan dan digunakan untuk menyokong kehidupan lain.